Tahun 2026 merupakan tahun yang mana banyak company-company otomotif dekat luar sana start untuk keluarkan kereta baru. Macam salah satu contoh, Toyota mengeluarkan kereta GT yang menjadi fenomena kejap. Ramai yang tertanya-tanya apa spek kereta ni, ramai yang tanya macam mana kereta ni boleh pergi ke tak dan sebagainya. And kita sebenarnya dah pernah cover tentang Toyota GT yang baru ni dekat video yang kita pernah buat sebelum ni. Jadi kalau korang nak tengok, sila tengok sekarang. Tapi di sebalik ramai yang mengeluarkan kereta baru ni, sebenarnya Honda pun telah menaikkan satu nama legendary yang mana kita semua sebagai budak kereta pun tahu kereta ni nama dia tu, and dia telah mengeluarkan versi yang baru untuk tahun 2026, which is the Honda Prelude. Jadi hari ni kita akan sembang tentang the newest Honda Prelude daripada Honda untuk tahun 2026. Let's go. Macam biasa, kalau korang peminat Motomaniac, kalau korang subscribers Motomaniac, sila ke www.motomaniac.easy.co. Sebab apa? Sebab kita dah keluarkan merchandise yang baru-baru untuk tahun 2026 ni. Yang paling baru, Astra Drift Division Collection. Salah satu yang aku pakai, jersey, piping, semua zip macam gini. Dan ada macam-macam lagi. Ada sweatshirt, ada t-shirt, ada jersey, ada cap dan macam-macam lagi. So kalau korang nak, hit us up, pergi tengok dekat website kita orang ataupun dekat TikTok shop kita orang. And at the same time, kalau korang pengguna bateri, sila beli bateri Astra. Sebab apa? Bateri Astra merupakan the only bateri yang ada SIRIM certification untuk semua model. Bateri Astra je dekat dalam Malaysia ni. And at the same time, kalau korang ni pengguna Astra juga, korang akan dapat macam-macam benefit. Salah satunya adalah nationwide warranty assist, yang mana kalau kereta korang breakdown kat sini, kat Shah Alam, korang pergi ke Johor, Perlis, Penang ke apa, kalau breakdown, boleh call, satu kali call, dia datang terus. Kau tak payah nak datang bawa pergi workshop kau. Kau call je, Astra akan datang untuk selamatkan korang. And at the same time juga, bateri Astra juga offer perlindungan peribadi up to RM7,000. Kalau korang ada accident ke apa-apa, boleh terus claim up to RM7,000. Tak payah nak ada berkaitan dengan bateri pun tak apa. And last sekali, bateri Astra ni juga merupakan bateri pilihan mekanik. So mekanik kat luar sana memang syorekan bateri Astra ni. Sebab apa? Sebab tak ada hassle dekat mekanik. Nationwide warranty assist, diorang worry free. And at the same time, dia punya warranty boleh go up until 18 bulan. So, apa korang tunggu lagi? Kalau bateri kereta korang kong, sila Roger bateri Astra. Dapatkan bateri Astra untuk kereta korang. Nama Prelude ni memang digemari dan disayangi oleh budak-budak Honda dekat luar sana. Jadi, kenapa? Sebab dia punya kereta tu front wheel, engine yang exceptional, handling yang best. So, apa lagi yang korang nak daripada Honda? Tetapi, untuk Prelude yang baru-baru ni dikeluarkan fakta-fakta seperti horsepower, 0 to 100 dia berapa. And to be honest, ramai yang tak puas hati dengan power yang dikeluarkan untuk kereta tu. Adakah itu silap Honda? Adakah ada salah dekat dalam production, dalam R&D? Kita pun akan kupaskan dekat dalam video ni. Kita patah balik pada tahun 1978. Pada tahun 70-an dengan 80-an ni, Honda mengeluarkan kereta-kereta Honda ni berasaskan dengan terma-terma muzik. Seperti Honda Quintet, Honda Jazz, Honda Accord. And pada zaman tu juga, Honda nak keluarkan sebiji kereta front wheel drive sports coupe. Sebab apa? Sebab time tu dia punya main competitor Toyota dah mendominasikan sports coupe ni punya section dengan kereta Toyota Celica. Jadi Honda pun wants that piece of the cake. So apa yang dia buat? Dia keluarkan the first gen Honda Prelude pada tahun 1978 yang ada banyak serasi dengan dia punya abang Honda Accord. Independent struts, ada brake yang sama, suspension, engine, macam-macam yang diambil dari Honda Accord. Tapi tak semuanya copy paste daripada Honda Accord. Bak kata Hiroshi Kizawa, dia punya chief designer, Honda Prelude ni punya chassis dibuat ground up. Maksudnya dari R&D, dia buat daripada baru, bawah ke atas. Nak cerita pasal wheelbase dia pun sama, 60mm lagi kecil daripada Honda Accord. So of course handling akan jadi lagi padu. Dan yang menariknya, Honda Prelude ni dan juga Honda Accord yang seterus punya gen adalah kereta yang pertama untuk mendapat power steering dengan kapasiti bawah 2 liter punya enjin. Dan sebab Honda Prelude ni dibuat juga adalah untuk compete dengan Toyota Celica pada tahun tu, jadi ia menambahkan lagi handling yang lagi mantap dengan power steering yang auto, yang elektrik, untuk comparekan dengan Toyota Celica. Experience Honda untuk buat sports coupe ni memang macam-macam. Daripada S500, S900, 700, 800 dan eventually ke S2000, memang Honda ada experience untuk buat sports coupe. Jadi inilah apa yang dia nak buat dekat Honda Prelude tu. Untuk pengetahuan korang juga, Honda Prelude ni merupakan kereta yang pertama daripada Honda untuk dapat moonroof. Time tu moonroof tahun 1978 sangat exceptional. Memang gila bab sebenarnya kalau kau ada. Kalau kereta-kereta yang lain pun gila bab. Tapi kalau zaman sekarang semua kereta ada sunroof.
Tapi time tu Honda Prelude ni adalah yang pertama. So dia menambahkan lagi value dekat kereta Honda Prelude tu. Honda Prelude ni dikeluarkan dengan satu enjin EL single overhead inline 4 punya enjin. Berkapasitikan 80 horsepower. Dan untuk pada tahun zaman tu, untuk aku kira okey lah. 80 horsepower tahun 1978. Takkan kau nak 1000 horse time tu kan? Dan seterusnya pada September 1978, Honda mengeluarkan lagi satu Honda Prelude dengan enjin yang lain, single overhead cam EK 12 valve CVCC yang kapasiti dia lagi bagus and sebanyak almost 42,000 unit telah terjual and almost 80% terjual di luar daripada negara Jepun. Pada tahun 1982, Honda Prelude ni dikeluarkan untuk second generation pula. Second generation ni macam mana? Second generation ni dianggap lebih padu dan lebih power lah. Didatangi dengan A18A 1.8 liter 12 valve punya enjin, twin carburetor dan produce sebanyak 105 horsepower. Dulu 80, sekarang dah 105. Tetapi selepas tu Honda mengeluarkan lagi satu versi Honda Prelude dengan enjin yang sampai sekarang market dia meletup-letup, iaitu enjin B20A. B20A ni mampu mengeluarkan sebanyak 157 horsepower. Kau bayangkan. Dan dekat version ni lah Honda Prelude memperkenalkan pop-up headlights yang famous tu untuk mengurangkan dia punya drag dan mengincreasekan aerodinamik kereta itu. Kalau beli bateri Astra akan dapat percuma perlindungan kemalangan peribadi sehingga RM7,000, nationwide warranty, diperakui rem untuk semua model kereta dan boleh didapatkan di mana-mana bengkel yang terpilih atau terus direct ke rumah anda. Bateri Astra, bateri Purple, bateri pilihan mekanik. Astra, bateri pilihan mekanik. Dan pada tahun 1985, Honda Prelude second gen ni dikeluarkan dengan fuel injection punya sistem dekat market United States of America. Dia dipanggil sebagai variant SI. Sale boleh dikatakan gempak tapi lagi kurang daripada first gen, tapi was one of the most famous cars yang digunakan dekat Britain. Jadi sekarang kita start pula dengan the third gen. The third gen ni lagi macam-macam features dia yang ada dekat Honda Prelude ni. Pada tahun 1987 dikeluarkanlah daripada Honda Prelude yang ketiga. Kereta ni ada roof pillar yang lagi solid. Dia punya styling banyak ambil daripada Honda NSX. Dia punya koefisiensi drag adalah 0.34. Maksudnya kereta ni memang aerodinamik. Dan kereta ni ada 4-wheel steering, 4WS. Yes, betul. Inilah merupakan kereta yang pertama ada 4-wheel mechanical steering dekat dalam dunia. Kau bayangkan, Honda Prelude lah yang buat benda ni. Honda Prelude third gen ni ada macam-macam variant. Ada B20A, B21A, dan kalau korang boleh tengok dekat belakang aku, macam ginilah variant-variant dia yang banyak tu. Prelude third gen ni memang mendapat sambutan yang sangat banyak dan mendapat tempat ketiga dalam list Best European Cars pada tahun 1988. Kau bayangkan, power tak power? Dan macam biasa, Honda mengeluarkan variant SI untuk market US dan ada menaikkan dia punya horsepower sikit. All in all, orang menganggap Honda Prelude pada third gen ni memang superb. Memang orang anggap one of the best sports coupe pada time tu. Jadi bila kita dah tengok sales makin gempak, kau mesti akan rasa macam okey lah, ngam lah, kita tutup lah cerita untuk Honda Prelude ni. Tapi tidak sama sekali. Apa yang terjadi lepas tu akan mengejutkan kau. Time tu poket Honda tengah tebal. Jadi apa yang dia buat, dia R&D lagi, dia redesign balik Honda Prelude ni daripada A sampai Z. Full dia tukar dan dia mengeluarkan the 4th generation pada tahun 1991 bulan September. Time ni lah dia mengeluarkan Honda Prelude yang keempat generasi dia. Daripada engine 2.0, 2.1 dia upkan kepada 2.2 dan yang paling best, kereta ni dia ada engine VTEC. Ini budak-budak Honda suka. Ada VTEC. Engkau boleh bang limiter kau sampai ujung-ujung tu bang. Itu yang best dia tu. Kau boleh dengar dia punya VTEC tu buka tu. Itu yang steam. Honda Prelude yang keempat ada sistem VTEC ni. Untuk Honda Prelude yang keempat ni ada macam-macam variasi. Ada engine H22A, H23A, F22A, F23A. Memang macam-macam variation yang dikeluarkan untuk Prelude yang keempat ni. Mesti kau dah dapat sambutan yang padu. Of course kau akan keluarkan macam-macam variasi so that kau boleh pilih option mana. Customer kau boleh pilih, aku nak yang macam gini, aku nak macam gini lah. Itulah apa yang Honda buat pada zaman tu. Dan fun fact, Honda Prelude yang keempat ni juga pernah dijadikan sebagai safety car dalam Formula 1. Formula 1 mana? Formula 1 pada tahun 1994 Grand Prix at Suzuka Circuit. Dan pada November 1996, Honda sekali lagi mengeluarkan generasi yang kelima, Honda Prelude 5
5th Gen. Time ni aku rasa ada yang suka, ada yang tak suka. Bagi aku okey lah, design dia cantik. Tapi Honda Prelude yang kelima ni dia dikeluarkan dengan sistem yang sangat baik, Active Torque Transfer System atau lebih dikenali sebagai ATTS. Dan macam Prelude yang sebelum ni, dia dikeluarkan dengan macam-macam variasi, macam-macam pilihan untuk consumer dia nak memilih. And pada tahun 1999 dia menaikkan horsepower dia ke 195 horsepower. Ada tweak sikit dekat air filter sana sini, tapi sayangnya diorang tak pernah keluarkan Type R untuk Honda Prelude. Tapi dia ada keluarkan satu type yang memang special, iaitu apa? Honda Prelude Type S. Type Special. Didatangi dengan 2.2 liter engine H22A sekali dengan VTEC bro. Memproduskan sebanyak 217 horsepower, tetapi sayangnya hanya dijual dekat Jepun sahaja. Tapi kalau ada yang ada kat sini, boleh Roger kita boleh review sikit-sikit. Dan kita jump pada tahun 2026, Honda Prelude ke-6. Generasi yang ke-6, 2.0 liter engine, 4 cylinder dan ada traction motor, basically macam electric motor lah. Mengeluarkan sebanyak 180 horsepower dan 315 Nm torque. Engine dan transmission diambil daripada abang dia, Honda Civic E HEV, Hybrid Electric Vehicle. Ini memang resepi yang biasa untuk Honda Honda Prelude ni. Dia memang banyak suka share resepi-resepi dia dengan abang-abang dia. Dan dekat Prelude yang baru ni, dia buat sistem yang baru. Apa yang dia panggil? S Plus Shift System. S Plus Shift System ni merupakan emulation untuk kau dapat feeling macam 8-speed gearbox. Siap didatangi dengan pedal shifter. Yes, kereta ni datang dengan gearbox CVT, tetapi dengan S Plus Shift gearbox ni kau boleh feeling rasa macam ada 8-speed lah dekat dalam kereta kau, tapi sebenarnya CVT je. Tapi yang bestnya, Prelude yang baru ni dia ada dual axis suspension daripada FL5 Type R. Ini barang daripada Type R masuk dalam Prelude. Dia ada Brembo punya brake, dia ada adaptive dampers dan macam-macam lagi features yang baik-baik dekat Honda Prelude ni. Design memang tak dinafikan handsome, tapi ada yang cakap rupa macam Prius, tapi aku tak tahu. Kalau korang rasa macam Prius, korang boleh komen dekat bawah. Dan of course, setiap kereta baru korang mesti menunggu yang paling penting, harga dia berapa. Harga ni yang menjadi kontroversi di antara peminat-peminat Honda di luar sana. Sebab apa? Sebab Honda Prelude ni dikeluarkan dengan harga RM162,000 kalau convert ke duit Malaysia. Kau bayangkan kalau Type R yang baru jual dekat Jepun, harga baru RM132,000. Kenapa Honda Prelude ni lagi mahal daripada Type R? Itu yang kita tak faham sekarang. And ramai expert dekat luar sana menyatakan kalau kereta tu datang dekat Malaysia, harga dia boleh go up until RM300,000 ke RM400,000. Logik, sebab kereta Type R yang baru pun dah nak dekat RM400,000. Kalau Prelude ni dekat Jepun lagi mahal daripada Type R, kau bayangkan kat Malaysia? Aku pun tak tahu. Tapi kalau korang ada apa-apa pendapat, sila komen dekat bawah. Kalau bateri kereta korang kalau korang pakai kereta Honda Prelude first, second, third, fourth, fifth gen, kereta korang jangan risau. Astra punya bateri memang boleh muat dengan Honda Prelude korang. So, kalau korang tak tukar bateri Astra, korang tak kawan lah dengan Motor Maniac. Itu je cerita dia. Motor Maniac, memang official bateri kita adalah bateri Astra, bateri pilihan mekanik, bateri yang ada SIRIM certification untuk semua model, ada nationwide warranty assist, ada perlindungan peribadi. Local brand, local made, support local. Jadi Papa Roger, see you guys in the next episode. Ciao.